green. Red. Five. Four. Three. Gray. Gray. Three. One. Yellow. Yellow. Brown. One. Yellow. Yellow. Brown. Brown. Two. Brown. Three. Gray. Gray. Three. Gray. Green. Four. Green. Green. Five. Red. Five. Red.
red. Yellow. One. Yellow. Two. Brown. Two. Brown. Two. Brown. Three. Gray. Gray. Four. Green. Four. Green. Five. Red. Five. Red. Five. Red. Inilah